Pada tanggal 25 Jun 2007, di Hospital Tengku Ampuan Rahimah, Kelang, doktor mengesahkan bahawa aktris dan model jelita Tamil Malaysia, K. Sujanta maut selepas 4 hari ditahan wad kerana meminum racun rumpai. Mangsa yang berusia 28 tahun itu merupakan setiausaha peribadi kepada Ketua Pegawai Eksekutif Maika Holding, S. Vel Parisani. Difahamkan, pada hari itu, Sujanta dalam keadaan baik yang tidak menimbulkan sebarang syak wasangka. Sehubungan itu, keluarga mangsa buntu memikirkan apa punca sebenar yang mendorong mangsa untuk menamatkan riwayat hidupnya sendiri. Konspirasi kematian mangsa diperkuatkan lagi apabila sampel air kencing mangsa ketika dimasukkan ke dalam hospital telah hilang. Selain kehidupan mewahnya yang ditaja sepenuh oleh Velpari, ada kabar angin yang mengatakan sebenarnya mereka mempunyai hubungan sulit. Diperkuatkan lagi dengan penemuan gambar Velpari telah koyak di sebelah katil mangsa di bilik kediamannya. Namun begitu, apabila di mahkamah, Velpari menolak dakwaan yang dia mempunyai hubungan sulit dengan mangsa dan mengakui bahawa dia membeli rumah dan menjadi penjamin kereta mangsa. Jelas Velpari, ianya merupakan perkara biasa dan apa yang dilakukan itu merupakan dasar keprihatinannya sebagai majikan dan bukannya didorong oleh sesiapa. Selain itu, permintaan supaya bedah siasat tidak dijalankan ke atas tubuh mangsa bukan datang daripada pari, tetapi dari ahli keluarga mangsa sendiri. Ketika disoal oleh peguam mewakili Velpari dan keluarga mangsa, Datuk K. Kumar Rendren, Pari memaklumkan mangsa dan isterinya Shaila Naim mempunyai hubungan yang baik dan mereka kerap keluar bersama. Pada 17 Mac 2009, Velpari memberitahu Mahkamah Korona bahawa dia tidak pernah mengadakan hubungan seks dengan mangsa. Bagaimanapun, dia mengaku bahawa mangsa telah melawat rumahnya beberapa kali dan mereka pernah keluar untuk makan malam. Tambah Pari, dia telah menemani mangsa ke India sebab sebanyak dua kali untuk mendapatkan rawatan perubatan bersama abang dan bapa mangsa. Lebih menghairankan lagi, timbul spekulasi bahawa mangsa ditemui nyawa-nyawa ikan di kediamannya lalu dibawa ke Hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang untuk menerima rawatan. Malah, hospital terdekat iaitu Hospital Kuala Lumpur di Jalan Pahang terletak kurang 4km dari kediaman mangsa. Kes bertambah menarik apabila di mahkamah memaklumkan doktor yang merawat mangsa ialah sepupu Velpari. Velpari Safari memaklumkan mangsa dibawa meredah sejauh 40km dari Jalan Ipoh ke Hospital Tengku Ampuan Rahimah supaya mangsa dapat diberikan rawatan segera oleh Dr. Sakti Velo kenalan Velpari. Bagaimanapun, alasan yang diberi sangat mengejutkan kerana setiap hospital pasti akan memberi rawatan segera kepada pesakit kecemasan seperti kes meminum racun. Menurut seorang pakar di HTAR, mangsa didapati tidak mengandung semasa pemeriksaan. Sejarah perubatan mangsa itu tidak mengandungi sebarang keterangan sama ada mangsa hamil atau tidak. Dalam kes ini, Dr. Sakti Velut yang menyediakan sejarah perubatan mangsa tidak memasukkan sebarang keterangan. Mengenai isu kehilangan sampel darah dan kencing yang diambil pada hari pertama dan hari kedua mangsa dimasukkan ke hospital, Dr. Kiran berkata, perkara demikian memang kerap berlaku. Menurut adik mangsa, dia mendakwa mangsa telah meminum racun rumpai yang dianggapnya ubat batuk. Namun, ketika pihak pendakwaan bertanyakan tentang botol racun yang dianggap ubat batuk itu, adik mangsa mengatakan dia telah buang botol itu semasa mengemas bilik tidur tersebut. Bukan itu sahaja, malah adiknya mengaku racun rumpai itu dibelinya. Walau bagaimanapun, kenyataan tersebut tidak boleh diterima kerana mangsa merupakan seorang yang berpendidikan tinggi dan sudah pandai membandingkan antara botol ubat batuk dan botol racun rumpai. Zain juga telah berbohong kepada media selepas sehari kematian mangsa yang mana dia mendakwa mangsa mati Mati akibat penyakit ketumbuhan rahim yang dialaminya. Beberapa hari selepas itu, akhirnya Velpari mendakwa dia terpaksa mendakwa mangsa mati akibat ketumbuhan rahim kerana keluarga mangsa tidak mahu orang ramai mengetahui mangsa membunuh diri. Pada 29 September 2009, mangsa iaitu K Sujata diputuskan oleh Mahkamah Korona sebagai mati kerana meminum racun gumpai. Korona Muhammad Faizi C Abu tidak mendapati wujud sebarang perbuatan jenayah dalam kes tersebut tambah faizi beliau berpendapat bahawa mangsa telah membunuh diri faizi beritahu kesimpulan tersebut kerana tidak dapat kesederaan lain pada badan mangsa kecuali berkaitan dengan racun berkenaan. Seramai 24 orang saksi telah dipanggil untuk memberi keterangan dalam inquest berhubung kematian pelakon berusia 28 tahun itu. Semoga keluarga tabah dengan dugaan yang menimpa mereka. Apapun diharapkan kejadian ini dapat dijadikan iktibar buat seluruh masyarakat Malaysia. Tragedi 999 Pelakon dan model Tamil dibunuh atau membunuh diri. Kes Selesai.